Saya cerita daripada mana saya ambil, kitab mana saya ambil, muka surat berapa, siapa pengarang. Sebab apa tuan-tuan? Tuan-tuan belajar sejarah, anak-anak kita belajar sejarah di sekolah. Buku sejarah yang ada di sekolah tu tuan-tuan, digali ilmu tu daripada buku-buku penulisan orang-orang barat. Tak ada ke ulama-ulama Islam yang buat tentang sejarah? Banyak. Ulama-ulama din Fatani khususnya, banyak yang duk cerita tentang sirah ataupun sejarah kebangkitan bangsa, kemerdekaan negara dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapak-bapak rahimakumullah, tama dan selamanya, marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran yang tidak terbelah bahagi kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan izin serta limpah kurnianya pada malam ini Allah taala masih memberikan ruang masa serta kelapangan waktu kepada saya dan tuan-tuan untuk sama-sama kita berada di dalam majlis ilmu pada malam ini, suka saya memperingati diri saya dan tuan-tuan yang mana belum lagi niat i'tikaf. Keberadaan kita di dalam masjid ini tuan-tuan, jangan lupa untuk niat. Mudah-mudahan sejam yang kita duduk dalam kuliah maghrib pada malam ini dinilai sebagai salah satu amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang amal ibadah ini akan menjadikan kita ni senang di negeri akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Malam ni saya nak baca sebuah hadis sebelum kita nak baca kitab yang saya akan edak sekali ni tuan-tuan. Saya akan edak, cuma kitab saya tak sempat nak bawa pada bulan ni, saya putus state dulu. Sekali kita akan baca dulu tuan-tuan, kita nak baca mukadimah pada malam ni kitab. Sebelum kita nak baca kitab kita ni, saya nak bawa sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat daripada Imam Al-Baihaqi yang berbunyi an Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idmanu li sittan min anfusikum adman lakumul jannah اصدقوه إذا حدثتم وأوفوا إذا وعدتم
Wa'addu idza tumintum wahfadhu furujakum waghuddu absarakum waqfu aydiyakum. Au kama qal, hadis riwayat daripada Imam Al-Baihaqi. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di dalam hadis ini, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati sekalian, bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam nak cerita satu jaminan yang Nabi minta kita jamin kepada dia untuk dia menjadikan kita ni, ataupun dia menjaminkan kita ni termasuk dalam golongan ahli-ahli syurga. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Nabi bersabda, idmanuni sittan min anfusikum. Terjemah senang tuan-tuan, Nabi kata hampa boleh jamin tak mai dekat aku 6 perkara. Nabi kata hampa boleh berjanji tak dekat aku ni 6 perkara. Idmanuni sittan min anfusikum. Kalau hampa boleh jamin, hampa boleh berjanji dekat aku 6 benda, adzmallakumul jannah, aku janji, aku jamin syurga Allah Subhanahu wa taala kepada hampa. Nabi kata ni bicara bab syurga ni tuan-tuan, satu tempat yang semua kita nak duduk di sana, tempat yang penuh dengan kenikmatan, balasan kepada hamba yang taat kepada arahan Allah sewaktu mana mereka berada di dunia ini. Nabi minta kita jamin. Nabi kata kalau hampa boleh jamin dekat aku 6 benda, kalau hampa boleh berjanji dekat aku 6 benda, adman lakumul jannah, yang aku nak jamin dekat hampa ni bukan benda yang remeh, bukan benda yang kecil, aku nak jamin kepada hampa ni syurga Allah. Malam ni kita raih tengok boleh tak satu-satu kita nak janji dekat Nabi. Yang pertama Nabi kata pada dia, usduqu idha haddastum. Nabi kata yang pertama aku nak minta dekat hampa, yang pertama, usduqu idha haddastum, bila hampa bercakap, hampa tolong bercakap benda-benda yang betul. Nabi kata benarkan dalam percakapan hampa, jangan cakap benda yang bohong, bicara benda yang benar, sebut benda yang betul. Kalau tak ada benda betul hampa nak cakap, tak ada benda betul yang hampa nak sembang, lebih baik hampa diam. Ni sampai tak ada benda ni tuan-tuan nak cakap, diam cakap juga, tak kira yang betul, tak kira yang bohong. Nabi kata tak mau, usduqu idza haddastum, tolong bercakap benda-benda yang betul. Nabi kata ni yang pertama tuan-tuan, Nabi suruh jamin dekat dia, tolong bercakap benda-benda yang betul. Sebab tu ni tuan-tuan, cakap ni pun kadang-kadang bohong. Orang kata dekat dia, orang kata dia ni ustaz, kalau bercakap 8-15 jangan percaya. Kita kata yang lebih tu pasal apa? Dia kata simpan, takut-takut kena bohong lagi. Ada orang tuan-tuan, kalau dia tak boleh bohong, dia tak boleh duduk. Bohong ni kadang-kadang dia jadi satu hobi. Bohong ni kadang-kadang jadi satu tabiat. Hujan lah. Hujan. Malam ni kita mengajak tak lama sampai hujan berhenti. Kalau saya berhenti awal pun, tuan-tuan kali balik lagi hujan. Saya tak apa main naik kereta, tuan-tuan ni main naik motor nak balik menyerang. Jadi kuliah malam ni sampai hujan berhenti. Orang Kedah kata sampai hujan seriat. Jadi tuan-tuan, kita duduk dalam majlis ilmu ni, dalam rumah Allah, dalam keadaan hujan, ini tuan-tuan satu waktu yang cukup mustajab doa. Kita duduk dalam majlis ilmu ni disebut sebagai taman-taman syurga. Satu. Hari Jumaat pula start apa nama maghrib tadi ni dah masuk hari Jumaat. Hari Jumaat ni hari yang Allah Taala nak mustajab doa. Hujan pula tuan-tuan. Mudah-mudahan segala hajat-hajat kita ditunaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala permintaan kita dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua Nabi kata pada dia, yang pertama hampa tolong jamin dekat aku, bila hampa bercakap, tolong cakap benda-benda yang betul. Kalau hampa nak cakap, jangan duk cakap benda-benda tak ada, yang tak ada faedah. Kalau tak ada benda yang betul, hampa diam.
Yang kedua Nabi kata, wa aufu idza wa'adtum. Yang kedua, kalau hampa berjanji, tolong sempurnakan janji hampa. Ni Nabi kata, kalau hampa berjanji, tolong sempurnakan janji hampa. Sebab tu dalam Islam, dia ajak kepada kita pada dalam Islam, tuan-tuan, kaji dulu baru berjanji. Bukan berjanji dulu baru kaji. Yang ni tak kena mengena yang hidup ataupun yang telah pergi meninggalkan kita. Tak mau dok kata yang ni kita tak boleh nak buat. Sebab apa? Dulu kita berjanji tak tahu macam ni. Eh, saya ni ustaz, dulu saya berjanji, saya tak tahu kata benda tu teruk macam ni. Sebab apa hang tak kaji dulu sebelum hang berjanji? Islam punya prinsip mudah. Kaji dulu, baru berjanji. Bukan berjanji dulu, baru kaji. Yang ni tak mau. Dua. Yang pertama tadi apa dia? Cakap, tolong cakap benda yang benar. Yang kedua, bila berjanji, tolong tunaikan janji. Yang ketiga, Nabi kata, wa'addu idza tumintum. Yang ketiga, kata Nabi, apabila diberikan amanah kepada kamu, tunaikan amanah itu dengan sebaik mungkin. Ni yang ketiga Nabi kata. Apabila amanah diberikan kepada kamu, amanah ni makna apa dia? Diterjemahkan amanah ni ada yang kata tanggungjawab. Ada yang kata amanah ni sebuah harapan. Ada yang kata amanah ni sebuah kepercayaan. Boleh tutup tak pintu tu? Dia masuk, dia punya bunyi dia kuat sangat. Ha. Tak apalah, hujan nak lebat apa, kita duduk dalam masjid. Ha. Tuan-tuan ni tengok hujan dengar macam takut nampak ni siapa? Ha, nampak lagu macam satu macam tuan-tuan ni hujan. Dia kata ustaz kan tak faham, hujan malam Jumaat jangan duduk lama sangat kuliah, tak lama kan. Tak lama tuan, saya pun nak balik Kedah ni. Selagi nak balik Kedah, esok ada program pula di Kedah ni. Rumah saya di Kedah tu tuan, kalau tekan minyak kereta sambil berdiri 5 jam setengah baru sampai. Tu tekan berdiri tu daripada pintu pagar masjid tu berdiri, duduk depan rumah. Bawa kereta ambil berdiri tekan minyak. Kalau duduk, duk tekan lepas, tekan lepas, tekan lepas, mau pergi 6 jam lebih. Di tuan-tuan tak hidup buat muka je nak mati dulu lah, saya jauh lagi. Balik-balik, Nabi kata yang ketiga. Nabi kata yang ketiga, apabila amanah diberikan kepada kamu, laksanakan amanah tu dengan sebaik mungkin. Amanah ni tuan-tuan diterjemah dalam bahasa kita. Sebab tu orang Melayu ni ada perkataan Arab yang kita guna. Contoh Arab kata amanah, kita pun kata amanah. Arab kata waqtun, kita panggil waktu. Ni antara perkataan-perkataan Arab yang kita guna ni tuan-tuan. Kadang-kadang kita nak terjemah macam amanah. Orang kita pun panggil amanah juga. Amanah ni apa dia? Ulama terjemah yang kata amanah ni tanggungjawab. Apa makna tanggungjawab ni Pak Long? Tanggungjawab ni dia ada dua. Yang pertama tanggung, yang kedua jawab. Tu nama dia tanggungjawab. Hang tanggung di dunia, hang jawab di akhirat. Ni Nabi kata, hampa boleh berjanji tak dengan aku ni? Amanah ni juga disebut sebagai kepercayaan. Amanah ni juga disebut sebagai harapan. Kalau orang bagi harapan kepada kita, laksanakan harapan tu dengan sebaik mungkin. Apabila orang beri kepada kita kepercayaan, jaga kepercayaan tu sebaik mungkin. Nabi kata yang ketiga, jangan mengkhianati amanah orang. Sebab tu Nabi kata, apabila amanah diberikan kepada yang bukan ahli dia, hampa tunggu saat kehancuran pasti akan tiba. Ulama kata dua. Yang pertama, saat kehancuran tu makna dia apa dia? Yang pertama, saat kehancuran tu makna dia kiamat hampir tiba. Yang kedua, urusan yang diberikan kepada yang bukan ahli dia, urusan tu akan hancur. Hari ini tuan-tuan cuba tengok dalam dunia kita hari ini. Tak mau nak urai lah dalam apa nama sekitar kita. Tak mau lagi orang kata ni ustaz ni duk berpolitik pula. Tuan-tuan cuba tengok dalam dunia kita hari ini tuan-tuan. Apabila diberikan amanah, tanggungjawab, kepercayaan kepada seseorang,
Apa yang dia buat tuan-tuan? Hari ini kita bicara di dunia hari ini tuan-tuan. Apabila diangkat seorang pemimpin untuk memimpin rakyat, yang dia buat kepada rakyat itu bukan memimpin dengan cara yang baik. Sebaliknya menzalimi rakyat. Ni tuan-tuan, bukan sekadar dalam negara, dalam negeri, dalam dunia hari ini jadi. Tuan-tuan cakap, tuan-tuan cuba sembang hari ini tuan-tuan. Tuan-tuan cuba sembang hari ini. Bawa mai satu pemimpin yang jaga rakyat dia sebaik mungkin. Kezaliman ni kadang-kadang tuan-tuan, hak negara kapiak ni lebih jaga kebajikan daripada pemimpin Islam. Ni tuan-tuan. Sebab tu Nabi kata, kalau hampa boleh jamin dekat aku, kalau hampa boleh janji dekat aku, amanah dan tanggungjawab yang diberikan kepada hampa, hampa jaga dengan sebaik mungkin, syurga untuk hampa. Tiga, yang keempat Nabi kata pada dia, wahfadhu furujakum. Tolong jaga kemaluan-kemaluan hamba. Jaga kemaluan ni ulama kata dua. Ulama kata dua, jaga kemaluan ni. Yang pertama, jangan berzina. Yang pertama, jangan berzina. Tuan-tuan, hari ini muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Malam tahun baru saja baru ni tuan-tuan. Malam tahun baru. Hari ni dua. Kemarin satu, malam kemarin. Ni kita sembang wahfadhu furujakum ni. Tuan-tuan cuba tengok apa yang berlaku. Ni yang kita duk sembang ni, apa yang berlaku? Wahfadhu furujakum ni apa yang berlaku? Tuan-tuan cuba tengok malam baru ni, malam tahun baru-baru ni tuan-tuan. Ramai mana anak-anak bangsa kita yang terlibat dengan penzinaan? Ramai mana? Saja kemarin ni saya on the way daripada Kedah nak main sini tuan-tuan. Duk atas kereta tu saja duk main handphone, duk baca nak tengok cerita-cerita baru. Ada satu orang kawan dalam Facebook ni dia share satu berita. Satu apa nama cerita dia share. Malam tahun baru punya. Dia share. Bagaimana seorang suami pi tangkap isteri dia dekat satu hotel bajet. Cerita ni di Pulau Pinang. Malam tahun baru ni. Seorang suami pi tangkap isteri dia dalam hotel bajet bersama dengan kawan rapat dia. Kawan rapat suami ni. Sebab tu saya nak pesan ni, hak suami-suami duduk ada dalam masjid malam ni. Hak mata pun tak nak angkat ni. Tuan-tuan kan duduk lena dalam kuliah saya, pengalaman orang lena dalam kuliah saya, 4 hari lepas tidur meninggal. Ha, banyak dah. Duk main kuliah saya, dia lena 4 hari lepas tu meninggal. Ada yang baru ni pun, dia tidur dalam kuliah, habis mayang insya tak sempat balik rumah meninggal. Yang tu lagi kasar. Ni saya nak pesan dekat suami-suami malam ni. Tuan-tuan, tuan-tuan ada kawan-kawan, kadang-kadang kita tak tahu hati kawan-kawan ni macam mana. Saya nak minta lah, kalau boleh nak bawa kawan pergi sembang di rumah, sembang. Tak payah duk ajak tidur di rumah. Cerita suami ni, dia tak tahu yang isteri dia ni dengan kawan baik dia tu ada skandal. Mula punca dia, dia duk ajak kawan ni main lena di rumah. Mula duk ejek waktu duk main tidur di rumah ni. Mula-mula duk makan, pi bilik iak, duk jumpa, duk senyum kat bilik iak, abang mau kat dapur. Lepas tu duk makan, lepas tu dia mula ambil nombor telefon, dia mula ejek, dia mula ejek, dia mula ejek. Sampai keranjang tuan-tuan pada malam tahun baru ni, suami dia pi tangkap, buka pintu bilik dalam keadaan duk lena dengan jantan tu. Bagaimana perasaan suami ni? Akhir zaman. Jaga. Sebab tu saya nak pesan dekat maklum-maklum alam terang tu. Kalau kata kita ni isteri orang, tak payah duduk ni, saya nak pesan ni tuan-tuan. Ni saya nak pesan dekat. Nasihat kepada suami dan isteri ni. Terutamanya kepada isteri saya nak nasihat. Kalau kita ni maklum, bini orang, isteri orang. Tolong jaga dalam media sosial. Gambar profile picture Facebook ke, Instagram ke, WhatsApp ke, kalau boleh letaklah bersama dengan suami kita. Ni saya nak pesan.
Sebab jantan-jantan boya ni ramai. Dia duk main Facebook, dia duk main, dia duk tarik, dia duk tarik. Mula dia duk baca kisah apa dia pula dah menteri letak jawatan. Mula-mula. Dia tengok, ni pun hari ni pun riuh juga menteri letak jawatan. Macam-macam. Tak mau sentuh. Tak apa, terih, terih. Dia pun duk baca-baca. Dia kata ni, tarik-tarik tengok satu perempuan ni. Gambar. Baik punya duk pusing. Bukan orang lain tu, maklum tu. Biro Muslimat Masjid. Bubuk gambar profil picture ni. Gambar Facebook ni tuan-tuan. Ni dia. Tunggu tu. Mulut tu. Tak tengok kamera. Pak Long ni dia kata boleh tahan juga perempuan ni. Dia mula berhenti tuan-tuan. Dia klik tangan mak. Dia buat tunggu tu. Duk bagi usah. Dia kata boleh tahan juga ni. Pasal umur pun pasal tengah-tengah 40 ni. Dia duduk lagi besar. Lagi besar. Ambil gambar tadi besar. Dia duduk lagi besar. Dia tengok tuan-tuan. Lepas tu dia mula add. Dia mula add. Maklum tu pun accept. Dia pun mula lah. Thank you awak kerana accept saya sebagai friend awak. Dia mula. Hak yang duduk ni. Hak yang duduk add Pak Long ni. Dia ni AJKMJ lah. Hak ni Biro Muslimat. Dia kata thank you awak kerana sudi accept saya. Maklum pun balas, it's okay, huhu. Lagi cakap dia kata ni. Maklum, tuan-tuan kalau ada isteri, tolong letak profile picture tu, gambar dia dengan tuan-tuan. Kadang-kadang isteri kata bukan tak mau letak, ustaz, oi, malu. Siapa? Laki maklum ni ustaz tengok pun sudahlah, misen sampai tak nampak bibir lah. Malu tak malu tu laki kita. Kalau tidak, bergambar oleh. Jaga ke... Yang kedua, jaga kemaluan ni kata ulama, makna apa dia? Kencing berak basuh bagi elok, istinja tu bagi sempurna. Semalam kita baca satu hadis dekat Masjid Tamarakan semalam tuan-tuan. Kita baca satu hadis bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu dalam satu kawasan yang ada dua kubur yang baru ditanam. Nabi lalu dalam satu kawasan. Kawasan tu kubur, ada dua kubur yang mayat dia baru ditanam. Kubur baru. Lalu Nabi kata dekat sahabat, hadis ni kita baca semalam. Nabi kata dekat sahabat, Nabi kata sesungguhnya kedua-dua kubur ni sedang diazab oleh Allah. Nabi kata, bila Nabi lalu dalam satu kawasan kubur, yang ada dua kubur baru ditanam. Nabi kata dekat sahabat. Nabi kata, ni aku nak habak dekat hampa. Dua kubur ni sedang diazab. Mayat dia sedang diazab oleh Allah SWT. Nabi kata, aku nak habak dekat hampa. Dua-dua ni diazab. Bukan atas sebab dosa-dosa yang besar. Kedua-dua ni diazab. Bukan atas sebab dosa yang besar. Yang pertama, kubur yang pertama, bila dia kencing, dia basuh kencing, tak bersih. Tu sebab dia kena azab. Hak pertama tu. Kubur ni tuan-tuan semua nak kena pergi. Tak ada siapa boleh, tak mau pergi. Mati ni dia bukan pilihan, dia satu kewajipan. Wajib mati. Dia bukan ada pilihan nak mati, tak mati. Ni kita duk hidup macam saya kata bulan lepas, duk tunggu nak mati ya. Ada orang Allah tak nak bagi dekat dia mati kerana menyakit. Sakit, ada orang sakit tak mati. Duk sakit tak mati. Ada orang Allah Ta'ala bagi mati dia dengan sebab kemalangan. Ada orang Allah Ta'ala bagi dia ni mati dengan sebab apa dia? Sebab tua. Duduk menyanyuk tapi tak tahu apa. Ada orang duk sihat elok-elok tak ada apa. Duk gelak-gelak. Minum ayam teh, tersedak ayam teh tu mati. Punca kematian doktor tulis atas kertas, tersedak yang teh. Ada orang tak ada apa, duk isap rokok elok ni, duk isap rokok ni kat meja makan. Pui, tata jatuh, rebah pi. Kematian ni dia bukan satu pilihan tapi satu kewajipan. Wajib kita kena mati. Nabi kata, bila mati duk dalam kubur mayat ni, dia diazab oleh Allah. Sebab apa dia? Sebab dia ni kencing, basuh tak bersih. Ni punca yang pertama.
Yang kedua kubur, nombor dua, Nabi kata, sebab dia ni rajin duduk berjalan, duduk sebabkan fitnah. Sebab tu jaga. Ni Nabi kata, wahfadhu furujakum. Terutamanya, GKM. Geng kencing manis. Ni saya nak pesan. Nama dia GKM. Geng kencing manis. Duduk naik kereta nak balik kampung, duduk atas highway apa. Dia pesan kat bini dia, ponti-ponti, aku tak tahan dah nak kencing. Beli ayat tak ada sampai, dia turun, dia pangkah kencing dekat divider. Sebab tu plus tak bagi tol percuma, nak kena tukar divider tu. Turun buka zip, ceru, kencing duduk berdiri. Siap dia boleh, duduk siram pokok je. Anak duduk pegang ayat betul kat luar, belakang. Dia juri, dia bubuh dalam zip, tarik. Tuan-tuan, sempurna tak basuhan tu? Bersih tak basuhan tu? Semalam saya kata, ramai mana yang duk pergi kencing dekat bilik iak tu fail. Dia masuk kencing, dia buka zip, dia kencing cerut, dia tak ada duk tekan ujung tu, dia tak ada duk berdehem, kencing-kencing habis, dia ambil paik, dia basuh-basuh, dia tarik zip. Rasa-rasa dalam saluran tu ada yang kencing lagi tak? Rasa-rasa ada tak? Tuan-tuan kata ada, Ustaz. Bila ada tuan-tuan jalan, dia goyang. Ayak tu jatuh, kena sepeda. Ayak tu keluar, kena seluar. Tuan-tuan main semayang. Sah kena semayang, tuan-tuan. Nabi kata ni, di antara sebab mayat ni diazab oleh Allah, bila mana dia kencing, dia basuh kencing tu tak bersih. Yang kedua, jenis duk suka sebab fitnah. Mundut dia, duk kerja sebab fitnah. Penulisan dia, kerja duk sebab fitnah. Diazab dalam kubur. Nabi kata yang kelima, hampa boleh tak yang keempat? Hampa boleh tak jamin dekat aku hampa jaga kemaluan? Kalau hampa boleh jaga, aku jamin syurga Allah. Lima. Waghuddu absarakum. Jaga penglihatan hampa. Yang kelima aku nak minta ke hampa ni apa dia? Tolong jaga penglihatan hampa. Jangan duk pandang benda-benda yang haram. Pandang benda-benda yang elok. Yang keenam, waqufu aydiyakum. Hampa jaga tangan hampa daripada duk ambil benda-benda yang haram. Hampa tolong jaga tangan hampa daripada duk pegang benda-benda yang haram. Hampa jaga tangan hampa daripada duk menaik benda-benda yang haram. Ada orang tangan dia tak ambil rasuah. Dia kata, alhamdulillah, tangan ni tak pernah ambil rasuah. Tangan ni tak pernah pegang benda haram. Tangan ni tak pernah duk pegang anak darah apa semua. Tak ada. Tapi tangan ni setiap malam duduk dekat handphone, duk type handphone ni, duk viral benda-benda yang bukan benda yang sebenar. Dia juga turut melakukan benda-benda yang haram. Enam benda ni Nabi kata. Kata Ubadah bin Samit, Nabi kata, kalau hampa boleh jamin dekat aku, aku jamin syurga Allah untuk hampa. Saya dah habaq enam benda ni, tuan-tuan balik tulis, tuan-tuan cuba tengok yang mana tuan-tuan boleh janji dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan mukaddimah tu ada manfaat untuk diri saya dan diri kita bersama. Jadi kita nak mula baca kitab, cuma kitab tak ada. Saya putus tik dulu tuan-tuan. Saya nak minta kepada pihak masjid tolong edar, kita baca dulu. Bulan depan saya akan bawa mai kitab. Tolong edar dulu, kita nak mula baca kitab kita 40 hadis jalan ke syurga. Edar dekat muslimat sama. Saya putus tik sikit lah. Yang ada bacalah, yang tak ada share. Satu kertas dua orang boleh. Kitab ni tuan-tuan, nama dia kitab 40 hadis jalan ke syurga. Tulisan Rumi tuan-tuan boleh baca kan? Kata tuan-tuan ni jemaah je jawi belakang ni. Boleh? Ada baru ni depa kata, Ustaz, bawa yang jawi lah, kami tak boleh baca jawi pun kena baca jugalah, takut dekat dongzong tu, dia kata. Dia kata tak boleh baca pun baca jugalah. Dulu tak mau nak perkasakan tulisan jawi, tuan-tuan. Kan, tak mau perkasa tulisan jawi. Lah bila orang duk kacau tulisan jawi, baru tuan-tuan nak marah. Tak apalah, kena tahan lah tuan-tuan, ni tulisan kita. Kalau duk biar kat puak ni tuan-tuan, lah dia duk kacau tulisan jawi, nanti kita nak masuk jawi pun dia tak pergi tuan-tuan. Kacau. Orang Melayu ni dia bagus ingat, dia banyak bertolak ansur. Akhirnya dia ditolak beransur-ansur. Ni yang kata Melayu. Tolak, ansur. Tolak, dia ansur. Lah kan ni lepas keluar.
Tuan-tuan cuba tengok tuan-tuan, bila mana ada orang dia duk tikai tulisan Jawi ni, tak ada apa, tak ada apa kita ni. Boleh duk isap rokok, dia kata, biasa ustaz. Tuan-tuan cuba pi negara China tengok tuan-tuan. Saya nak cabar tuan-tuan. Tuan-tuan pi ke China. Cuba kita pakat ni yang minoriti ni, orang Melayu Malaysia, orang Melayu Indonesia, kita pakat di China, kita buat keluar kenyataan. Kami persatuan Melayu-Melayu ni menggesa kerajaan China untuk mengharamkan tulisan China diajak di sekolah-sekolah di negara China. Tuan-tuan cuba tengok apa nak jadi kat tuan-tuan. 3 hari ya, hilang. Mereka kata celaka duk main duk negara orang, handuk pihak semang pandai nak haram tulisan kami. Tuan-tuan cuba piduk di India. Tuan-tuan duduk di India, tuan-tuan pakat dengan persatuan apa ni? Kami orang Melayu di India menggesa kepada kerajaan India mengharamkan tulisan India diajar di dalam sekolah-sekolah di India. Tuan-tuan, tuan-tuan buat keluar kenyataan pukul 9 pagi, 7 malam kepala duduk dalam TI, badan duduk dalam longkang, kaki duduk dalam mesin masuk. Samsi Hindu ni tetap apa? Tuan-tuan pergi ke Siam, Thailand. Cuba pakat dengan orang Melayu Thailand, menggesa kerajaan Thailand, mengharamkan tulisan Siam diajak di sekolah-sekolah di Thailand. 2 jam ya, kena tembak mati tepi jalan. Tapi mai ke negara-negara Melayu ni tuan-tuan lah, contohnya Malaysia lah. Duk minta haram tulisan Jawi pun tak apa. Tak apa. Tuan-tuan, ni bukan kita sembang politik dah. Ini maruah kita. Tuan-tuan tahu tak matlamat mereka ni nak bagi kita hilang. Harga diri dan jati diri kita nak hilang. Ni yang kata tuan-tuan. Sebab kita ni tak kenal asal-usul bangsa kita. Semua khazanah ni masih ada dalam tulisan Jawi lama. Dulu saya pernah gemparkan negara tuan-tuan. Bila mana saya kata perkataan Melayu ni diambil daripada Al-Quran. Malau. Ada orang dihentam saya, dia kata gila. Dia kata Malaul A'la tu bukan orang, malaikat. Saya bukan kata Malaul A'la. Saya kata dalam ayat Malaul. Malau ni dalam Quran ni banyaklah, antaranya Malaul A'la. Bukan Malaul A'la tu bermakna Melayu. Malau tu saya kata. Adalah saya bawa tuan-tuan kalau boleh balik buka Facebook saya. Tuan-tuan tengok penerangan saya. Bunyilah. Bagi Tok Bilal bang lah. Silah. Sekejap lagi kita sambung. Lepas azan berkumandang insyaAllah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah.
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أبعث مقام محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. Sambung balik yang saya katakan tadi tuan-tuan. Bila mana tahun lepas saya ingat 2018 saya cerita benda ni tuan-tuan, boleh kata diviralkan satu Malaysia, pakat hentam saya. Jadi tuan-tuan buka balik dalam Facebook saya, tuan-tuan cuba tengok penjelasan saya. Benarkah Malau itu Melayu? Saya cabak tuan-tuan. Dua minggu saya bagi masa. Siapa yang boleh berdebat ataupun nak berbincang, benarkah tajuk dia, benarkah Malau itu Melayu? Tak ada siapa pun yang berani sambut. Dua minggu saya tunggu, saya buat live. Anda tengok dalam Facebook saya. Saya cerita daripada mana saya ambil, kitab mana saya ambil, muka surat berapa, siapa pengarang. Sebab apa tuan-tuan? Tuan-tuan belajar sejarah, anak-anak kita belajar sejarah di sekolah. Buku sejarah yang ada di sekolah tu tuan-tuan, digali ilmu tu daripada buku-buku penulisan orang-orang barat. Tak adakah ulama-ulama Islam yang buat tentang sejarah? Banyak. Ulama-ulama din Fatani khususnya, banyak yang duk cerita tentang sirah ataupun sejarah kebangkitan bangsa, kemerdekaan negara dan sebagainya. Bila kita tak gali daripada kitab-kitab karangan ulama ni tuan-tuan, yang kita duk ambil pun penulisan orang barat. Sebab tu anak-anak kita duk mengaji sejarah di sekolah tuan-tuan, dia tak nampak jasa-jasa ulama dalam memerdekakan negara ni. Dia tak nampak pengorbanan ulama dalam menyumbang ke arah kemerdekaan negara ni. Dia tak nampak peranan ulama, peranan pondok-pondok, peranan pelajar-pelajar pondok dalam mengembalikan negara kita kepada tangan dan kuasa orang kita. Sebab apa dia tak baca tuan-tuan? Sebab kitab-kitab ni masih dalam bahasa ataupun tulisan Jawi. Sebab ni lepas kita nak minta tiga muka surat ya, tiga lain ya tuan-tuan. Nak mengajak bak Jawi ni tiga lain muka surat ya. Lebih kurang dalam 6 muka surat, 3 lain, 6 muka surat yang kita nak minta. Tapi ditentang habis-habisan. Mana maruah kita tuan-tuan? Kita nak buat kempen BMF. Ajak orang-orang Islam mengutamakan produk Islam. Tu pun lepas kacau. Kita bukan nak ajak boikot produk orang bukan Islam. Nak boikot produk orang Cina. Nak boikot produk orang India. Tak. Mengutamakan produk Islam. Bila sebut Islam, dia tak kira bangsa. Ustaz, ada ni ustaz. Minuman ni dibuat oleh orang Islam berbangsa Cina. Beli. Ni ustaz, ada yang ni dibuat oleh orang India. Islam. Beli. Banyak mana dah kita duk makan produk orang bukan Islam, tak tahu sejauh mana nilai kehalalan dia tuan-tuan. Makan, dengar cerita Allah. Lepas kata ada babi dalam makanan tu. Babi pula dah. Beli yang tu pula. Makan 4-5 tahun, Allah ada babi juga. Tukar yang ni pula, babi juga. Tuan-tuan kalau kutip sikit-sikit daripada muda sampai ketua ni, makan yang tu ada babi, makan yang ni ada babi, perasan seorang-seorang 4 ekor babi dia dah makan. Tak boleh juga dalam negara kita. Kita nak perkasa ekonomi orang kita. Tak boleh juga. Allah, tuan-tuan ni tak tahulah nak jadi apa, tak tahulah. Sebut dagu ni politik. Padahal kita tak sebut apa, nak cerita maruah harga bangsa kita. Tuan-tuan. Tuan-tuan tengok saya apa? Fikir. Betul tak?
Mana dia tuan-tuan harga diri kita sebagai orang Islam, sebagai orang Melayu ni? Sebagai orang Islam, sebagai orang Melayu ni, mana harga diri kita tuan-tuan? Kena bangkitlah tuan-tuan pertahan. Politik, politik tuan-tuan. Tapi bila main isu bangsa, isu agama, kita kena ada stand kita. Kita kena ada pendirian kita. Kita kena tunjuk ketegasan kita. Boleh? Jangan tak setuju ya pun. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Menghadiri majlis ilmu. Ini hadis yang pertama kita nak baca dalam kitab kita malam ni. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahhalallahu lahu bihi tariqan ila aljannah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang melalui satu jalan untuk mencari ilmu, Allah akan mempermudahkan baginya jalan ke syurga. Nabi kata, hadis ni tuan-tuan duk dengar banyaklah. Kerap sangat dengar hadis ni. Nabi kata, siapa yang meredah satu jalan dengan tujuan dia nak cari ilmu. Cari dia bahas ilmu ni apa dia? Orang yang macam tu. Ni malam ni tuan-tuan. Tuan-tuan keluar daripada rumah tadi. Start motor main masjid. Niat betul-betul. Aku nak pergi semayang berjemaah. Aku nak pergi dengar kuliah ilmu. Ni tuan-tuan saya nak abang. Sebab tu ulama kata akhir zaman. Pengajian ni dah menjadi satu trend. Kuliah maghrib ni tuan-tuan jadi trend. Tiap-tiap malam kuliah maghrib. Sampai ada orang menganggap. Dia main ke kuliah maghrib ni. Nak tunggu bagi Aisyah duduk bila. Kalau balik rumah pun kena main pula. Yang ni tak mah. Sebab apa kita main kuliah ni tuan-tuan? Nak mengaji. Sebab apa nak mengaji? Nak cari ilmu. Sebab apa nak cari ilmu? Sebab nak buat ibadat. Sebab apa buat ibadat kena ada ilmu? Sebab kalau buat ibadat tak ada ilmu, banyak yang salah berbanding daripada banyak yang betul. Tuan-tuan nak buat ibadat, nama dia amal soleh. Ni tuan-tuan nak sembahyang. Saya nak sembahyang. Sembahyang tu dia akan jadi amal soleh kepada kita. Ni bekalan kita nak bawa balik bertemu dengan Allah. Amal soleh ni tuan-tuan, sesuatu amalan tu nak jadi soleh, dia mesti bertetapan dengan agama. Ni saya nak abang. Amalan soleh ni tuan-tuan puasa. Puasa nak jadi dia amal soleh. Puasa tu dia kena selari dengan syariat, jalan agama. Kalau kita kata puasa wajib tu bulan Ramadan, puasa waktu pagi, hanya nganduk puasa waktu malam. Habis terawih orang ajak, man. Kena moreh lah tuan ni. Ni mentabak roti canai ni. Teh tarik duk ada. Tak apa. Saya puasa. Hei. Puasa apa waktu malam? Dah pasal pagi saya kerja. Kerja pula teruk lah ni kerja ni. Kerja apa haji? Kerja saya teruk lah. Ya. Banyak macam kerja. Kena pi cari ikan balik cari ikan. Kena teruk lah. Sebab tu saya pun duk. Maya hajat doa abang ke Allah lah. Puasa agak bulan Ramadan. Tapi waktu malam Allah Ta'ala pun faham. Haji ingat Allah Ta'ala tu pak tiri lelaki mak haji ya? Tu tuan-tuan kalau puasa dah ditetapkan puasa wajib dalam bulan Ramadan, daripada terbitnya matahari sampai ke maghrib, puasa waktu tu jangan duk pergi balas puasa start maghrib buka subuh. Dia kata saya kira sahur pukul 5.45 petang. Saya buka puasa lebih kurang 7.30 pagi lah. Tak boleh. Yang tu yang kata bida'ah tu tuan-tuan. Tak ada kata bida'ah, bida'ah, bida'ah. Itu lah betul lah. Bukan bida'ah tu sekadar Nabi tak buat. Kalau Nabi tak buat, Nabi tak larang buat lah. Ni malam Jumaat, nak baca Yasin, baca. Nak baca Kahfi, baca. Nak baca Quran surah lain pun, baca. Yang tak boleh, malam Jumaat, Quran tak baca, duk kira bergaduh. Hak tu tak boleh. Yang tu bida'ah, yang ni bida'ah, tak boleh. Yang tu tak boleh. Pegang bagi biji, hilang bida'ah. Qunut tak boleh, yang tu tak boleh. Tuan-tuan, kita nak main mengaji ni sebab nak yang tu. Dia kata, siapa yang melalui suatu jalan untuk mencari ilmu, Allah akan mempermudahkan baginya jalan ke syurga. Keterangan.
Menuntut ilmu merupakan satu kewajipan. Siapa ada pen garis tak tu? Maknanya tuan-tuan, saja-saja tak main mengaji, hukum dia berdosa. Saja-saja tak main mengaji, ilmu berharam tak ada. Orang kata malam ni tak ada apa kot kita nak. Lepas sembahyang maghrib duduklah dengar kuliah, ada ustaz main mengaji. Dia kata ustaz tu pun, dia kata duk kira apa. Dia kata duk kerja kata kat orang lah. Jom kita pergi kena teh tarik, sekejap lagi bang kita main balik. Saja, hang pula jahil, dosa hukum dia. Lepas tu kata kewajipan. Ulama membahagikan ilmu kepada dua bahagian. Yang kata ilmu, ilmu ni ulama bahagi kepada dua. Iaitu ilmu fardu ain dan ilmu fardu kifayah. Ilmu ni pula ada dua jenis kata ulama. Ada ilmu nama dia fardu ain. Ada ilmu nama dia fardu kifayah. Yang kita dituntut belajar ni fardu ain. Apa dia? Ilmu fardu ain diwajibkan kepada semua umat Islam yang telah mukallaf mempelajarinya. Yang kata ilmu fardu ain, semua wajib mengaji. Saya wajib, tuan-tuan wajib. Kita ni bukannya alim pun tuan-tuan. Tak ada orang yang dia tahu ke semua atas dunia ni. Jangan nak sembang lah. Pakar hak tu, pakar hak ni. Dia bukan pakar, dia pekak ya tuan-tuan ni. Adakah satu orang atas dunia ni dia tahu ke semua? Mai duk dabik dada, saya pakar hadis. Sahabat pun tak mendabik dada, tuan-tuan kata dia pakar hadis. Sahabat. Tuan-tuan pernah dengar dah Abu Bakar, dia kata diri dia, di kalangan sahabat-sahabat sekalian, akulah sahabat yang paling banyak menghafal hadis. Ada tuan-tuan? Tak ada? Abu Hurairah, ada tak tuan-tuan kata, dengar kata, Abu Hurairah, dia claim diri dia, di kalangan sahabat, akulah sahabat yang paling banyak menghafal hadis. Abu Hurairah pun tak buat lagu tu. Sebab hadis ni tuan-tuan, hatta isteri Nabi, Sayyidatina Aisyah tu pun, ada benda yang dia tak tahu. Sebab ada hadis, ada benda yang Nabi cakap dengan dia, Nabi ajak dia. Nabi tak ajak para sahabat. Ada benda yang Nabi sebut dekat sahabat, Nabi tak sebut dekat dia. Waktu Nabi duduk dengan sahabat, kalau benda tu berlaku di kalangan sahabat, Nabi akan terang dekat sahabat. Aisyah dia tak ada, dia tak tahu yang tu. Tiba-tiba kita ni hak mengaji dekat universiti ni 4 tahun setengah. Tu pun kadang-kadang masuk kelas, kadang-kadang haram tak masuk. Kadang-kadang masuk lena banyak benda berjaga. Balik main Malaysia dapat doktor sikit, duk merak kata aku pakar hadis. Cih eh. Orang Kedah kata aku tak sebut cih pun sang tua. Duk main duk diklaim aku nak pakar hadis. Pak hang eh. Pakar Tok Wan hang, abang dia. Tuan-tuan kena mengaji tuan-tuan. Banyak benda kita tak tahu. Saya nak sembang dengan tuan-tuan satu benda ya. Kita tak perlu sembang benda-benda tinggi tuan-tuan. Kita sembang benda-benda paling rendah. Kita sembang bab fiqh. Saya nak tanya tuan-tuan, diajak oleh ulama fiqh, kalau kita ni nak qada hajat, contoh kencing. Tuan-tuan nak jadi kencing yang sempurna. Ni kencing ni lah, kencing kat leyak, bukan kena kencing, ni kencing kat leyak ni. Tuan-tuan pergi dekat tanah, tuan-tuan nak kencing. Kencing tu nak sempurna daripada sudut kencing dan basuhan, dia kena ada 6 benda. Tuan-tuan boleh cerita tak 6 benda tu apa dia? Malam ni kita tutup semua pintu, buka pintu tu saya jaga. Siapa nak balik cerita bab kencing ni tu? Hang nak cuci ni, kena ada 6 benda. Hang boleh cerita? Daripada sudut sembang di belik iak tu pun tuan-tuan tak lepas dah. Kita nak sembang benda tinggi lagu nak. Tu fardu ain tuan-tuan. Bila tuan-tuan kencing tak sempurna, bermakna tuan-tuan ajak, tak ajak kat anak tuan-tuan. Anak tuan-tuan pun dia kencing tak sempurna. Bila anak tuan-tuan kencing tak sempurna, dia nak buat ibadat, ibadat dia tak sempurna. Bila ibadat dia tak sempurna, macam mana ibadat dia Allah Ta'ala nak terima? Tuan-tuan kena jawab di hadapan Allah Ta'ala kelak. Anak tuan-tuan dia boleh berlepas tangan. Dia kata, ya Allah, aku yang jadi macam ni bukan bersiapa. Sebab bapa aku tak ajak aku. Ha? Bapa yang terbaik ni bukan bapa yang mampu memberi pendidikan kepada anak-anak dia sampai ke tahap PhD. Itu bukan bapa yang terbaik, tuan-tuan. Tuan-tuan dah berumur, tuan-tuan tak ada dada. Saya puas hatilah ustaz. Anak saya dapat orang ustaz. Ya Tuan Haji. Tapi anak saya alhamdulillah ustaz jaya ke semua. Tu Tuan Haji nak. Ya ustaz.
Anak haji yang sulung kerja apa? Pilot ustaz, duk kerja dengan Emirates. Duk bawa kapal terbang. Alhamdulillah. Anak haji nombor dua, pilot juga ustaz eh. Bawa Malaysia Airlines mas. Alhamdulillah. Anak haji nombor tiga, anak saya nombor tiga pilot juga ustaz, bawa Malino. Alhamdulillah. Anak haji nombor empat, yang tu saya susah hati ustaz. Pasal apa? Baru letak jawatan petang tadi ni ustaz, anak saya lah. InsyaAllah Menteri Pendidikan. Contoh, jangan nak marah ya ni. Berjaya semua anak haji. Jaya semua ustaz, alhamdulillah. Betul haji nak kata apa? Saya nak kata ke ustaz, saya lah bapak yang terbaik. No. Bapak yang terbaik bukan dia boleh ajak anak dia sampai ke menara gading. Betul ustaz? Bapak yang terbaik lagu mana? Seorang bapak dan ibu yang terbaik adalah ibu dan bapa yang berjaya menyelamatkan anak-anak mereka daripada bakaran api neraka Allah Subhanahu wa taala. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Tentu buat apa? Peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu. Qu anfusakum wa ahlikum nar. Kena selamat diri hang, ahli keluarga hang daripada bakaran api neraka Allah. Ni mak bapak yang terbaik. Bukan sekadar kita bagi pendidikan tinggi, anak kita duk kerja pensyarah sana, tapi anak hang agama dia fail. Tapi berapa ramai di kalangan mak bapak tuan-tuan, bila sebut bab pendidikan fardu ain kepada anak-anak, dia nampak benda dia remeh. Anak dia nak pergi kafa, tak pergi kafa dia tak pernah duk pasar. Tapi kalau anak dia tak pergi tuition matematik, tapi tuition sains, dia mula. Pergi hantar anak dia sekolah tadika Islam apa semua ni, pergi hantar lah, pergi pasti. Yuran sebulan RM45-60, haram tak bayar. Pergi hantar kelas Quran malam-malam, yuran RM40, haram tak bayar. Sedangkan ustazah tu, ustaz tu, dah melepaskan tanggungjawab dia satu, nak kena didik anak dia dengan Quran. RM40, haram tak bayar. Tapi kalau pergi hantar tuition sains, tuition BI, tuition matematik, RM150 sebulan dekat pusat tuition Cina tu dia boleh bayar. Tak bayar, Cina tu telefon ini, Encik Alim ah. Ya, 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 saya. Encik Alim ah, lula nak Encik Alim ah, tak nak bayar lah. Yuran apa tak? Yuran tuition lah, dia tak nak bayar. Eh, dia tak bayar lah. Tak bayar lah. Ya, tak nak bayar ni. Daripada bulan September ni, tak nak bayar lah. Tak nak bayar nak. Tak nak ni. Dalam sistem ni pun naik. Dia tulis cibai lah. Cik Alim tak nak bayar lah. Dia tulis. Dalam sistem tulis. Dia tekan-tekan nama anak Halim tu. Dia naik cibai. Halim ni tak bayar yuran. Dia kata. Oh, tak apa. Saya, kalau Cik Alim tak nak bayar ni ya. Okeylah anak Cik Alim main petang ni, kita tak nak bagi masuk tuitionnya. Eh, jangan, jangan, jangan. Tak apa bagi nama akaun. Aku transfer lah. Transfer tu weh tuan-tuan. Pusat tuition Cina. Lepas dia transfer tu, RM4,500 tak bayar yuran anak-anak. Telepon pula. Ustazah kena Quran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini Cik Alim kah? Ya saya. Saya ni Ustazah Mahfuzah. Ustazah Mahfuzah mana pula? Daripada kelas qiraati ni, ini anak Cik Halim ni yang nama yang bernama Muhammad Amar ni. Ya ya. Muhammad Amar ni kami tengok apa daripada sistem kita ni Cik Halim, dia daripada bulan September itu tak ada bayar yuran ni, tak bayar apa pun. Ustazah, hajar Quran ni ilmu Allah ustazah. Jangan duk perdagang agama. Tu dia bagi ustazah. Ilmu Allah Taala ni luas. Jangan kita duk perdagang agama. Sebab apa tak? Dalam sistem qiraat itu tak naik cibai. Cuma naik cibai dia banyak enggak. Tak Cik Alim, kita yang tu bak urusan ikhlas tu saya dengan Allah lah. Cuma nak Cik Alim ni tak bayar. Ni lah, ni lah. Ni saya nak bakat ni. Orang macam ustazah ni lah yang duk mencemarkan imej Islam. Oh. Awak ustazah tu dia tak ada, tak makan ke duk ajak anak hang? Awak anak hang pergi mengaji Quran atas pokok ke?
Kalau anak habis mengaji Quran atas pokok ke bawah pokok, tak apa. Ni dia pun ada kelas. Nak kena bayar sewa kelas tu tiap-tiap bulan. Elektrik, anak hang belajar. Anak hang duk pergi minum. Anak hang ni semua nak kena bayar. Pasal apa agama ni dia berkira tuan-tuan? Sebab kita nampak agama ni second class. Tuan-tuan pernah tak kalau anak tuan-tuan balik mai? Alhamdulillah abah. Akak dah khatam Quran. Subhanallah. Akak khatam Quran. Ada. Buat majlis. Tapi kalau anak dia dapat UPSR 5A. PT3 banyak A. SPM banyak A. Dia akan bangga. Sebab kita nampak agama ni second class. Ha, tuan-tuan di sini nak mak bapak yang terbaik. Tuan-tuan tak payah duk bangga anak tuan-tuan. Sijil dia berlambak kalau sembang bab kencing tak selesai. Tuan-tuan tak payah duk sembang anak tuan-tuan mengaji tinggi. Kalau Al-Quran dia fail. Duk mayang ni duk baca Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki ya fail. Sedangkan Al-Quran Fatihatul Kitab ni tuan-tuan. Salah satu daripada rukun solat. Kalau Fatihah ni fail. Solat tu tertolak. Faham mak bapak yang terbaik? Mak bapak yang terbaik adalah mak bapak yang dapat menyelamatkan anak dia daripada bakaran api neraka Allah Subhanahu wa taala. Ni, kena selesaikan masalah fardu ain diri kita dan anak kita. Sikit lagi tuan-tuan. 5 minit lagi, tuan-tuan jangan duk buat muka nak mati dulu tu. Ini masalah tuan-tuan, dengar azan lagu nak mati. Allah dia kata okay, bapa nak berhenti. Allah tuan-tuan ni duduk dalam taman syurga sejam pun tak boleh. Tuan-tuan nak duduk taman apa? Taman neraka. Duduk dalam ni tuan-tuan sejam ya minta. Tak lama eh. Sejam ya. Boleh? 5 minit lagi. Tak ada buat muka lagu tu. Boleh, boleh. Alhamdulillah. Sampai ke 10 pun tak apa. Boleh lah tuan-tuan tunggulah. Tuan-tuan tunggulah ke 10, ke 9 sekali nak balik. Tuan-tuan tunggulah. Tak ada masalah. Tuan-tuan tunggu. Ada masjid-masjid, bukan masjid ni lah tempat lain tuan-tuan. Dia kata ustaz, ngajak sampai asyar ya. Ngajak sampai asyar ya. Saya kalau jenis lagu tu tuan-tuan, saya tak pergi ngajak. Saya nak mengajak ni, saya nak mengajak. Bukan saya suruh tuan-tuan mengajak saya, tuan-tuan nak suruh saya mengajak tuan-tuan. Oh tak boleh ustaz, kena faham sampai asyar je ustaz. Allah bukan nak minta sejam setengah, sejam ya. Pukul 9, pukul 8 ke pukul 9. Saya pun faham tuan-tuan. Saya pun marah juga ustaz-ustaz kadang-kadang nak mertiban sampai 2 jam. Tuan-tuan pun bangkit duk tahiyat awal pun tak habis, duk tahiyat akhir pun tak habis. Dia kata tunggu kunut yang tak baca lagi ni dia kata. Tahiyat akhir tu pun duk panggil salam lah, tak selesai lagi. Jangan lama sangat, paling lama pun sejam sudah lah. Tuan-tuan kan? Baik sikit ke? Ilmu fardu ain itu ialah ilmu tauhid ataupun dipanggil sebagai makrifat. Fiqh dipanggil sebagai syariat. Dan tasawuf dipanggil sebagai hakikat. Ni tuan-tuan di antara yang dikatakan ilmu fardu ain tu apa dia? Tok Syekh kita kata, ustaz kita di sekarang ni dia kata, yang pertama ilmu tauhid, makrifat, nak kenal Allah. Awaluddin ma'rifatullah, kena kenal Allah awal-awal. Persoalan saya nak tanya tuan-tuan, tuan-tuan kenal tak Allah? Ni umur duduk depan saya ni macam-macam ni. Ada yang duduk depan saya 40 tahun. Ada yang duduk depan saya 50 tahun. Ada yang duduk depan saya 60 tahun, 70 tahun. Persoalan saya nak tanya ibu-ibu dan ayah-ayah sekalian. Apa dia ustaz? Saya nak tanya tuan-tuan, selama tuan-tuan hidup 40 tahun, tuan-tuan hidup 50 tahun, tuan-tuan hidup 60 tahun. Persoalannya tuan-tuan kenal tak Allah Ta'ala tu siapa? Sebelum tuan-tuan nak balik bertemu dengan Allah ni, nak mati ni. Tuan-tuan nak balik, tuan-tuan nak masuk syurga. Semua kita nak masuk syurga. Lepas sembahyang tu, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhlah kami daripada api. Ya Allah, jauhlah kami daripada api. Turun tengah masjid, cucu rokok api dekat balik. Ni yang kata minta lain buat lain. Malaikat kata, aku tendang rokok tu masuk dalam mulut, hilang. Oh, lepas maya Allah ma'ajirna minan nar. Lepas tu baca tak? Allahumma antas salam wa minkas salam. Baca tak tadi ni? Wa ilaika ya'udu salam fahayina rabbana bis salam wa adkhilna al jannata da rassalam.
Baca pula, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Minta jauh daripada neraka. Wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Nak minta masuk dalam syurga. Syurga ni tuan-tuan tempat impian semua lah. Hatta orang bukan Islam pun tanya dia nak masuk neraka ke syurga, dia nak syurga. Tapi persoalannya nak abak kat tuan-tuan, syurga tu bukan kata Tok Wan kita. Kalau kata Tok Wan kita mudah, dia mati dia pusaka dekat pak kita. Pak kita meninggal, dia bagi pusaka tu kat kita. Syurga ni bukan kata benda kerajaan. Kalau syurga kata benda kerajaan mudah, mai dekat pilihan raya, lepas mai duk kempen. Tuan-tuan nak apa? Kami nak syurga. Senang. Tapi syurga ni hak. Hak Allah. Hak Allah. Tuan-tuan nak masuk syurga yang kata hak Allah. Lagu mana Pak Long? Kalau Allah Tuan empunya syurga tu pun, tuan-tuan tak kenal. Tuan-tuan nak masuk syurga macam mana? Saya bagi contoh mudah. Tuan-tuan nak masuk pi tumpang dekat rumah orang, tuan-tuan mesti kenal-kenal tuan rumah tu siapa dia. Ni nak masuk syurga, Allah Ta'ala akan tanya. Bila kita balik bertemu dengan Allah, kan empat soalan kata Nabi Allah Ta'ala akan tanya. First soalan Allah Ta'ala tak nak tanya apa dia? An umrihi fi ma'afna umur hang qabih kok mana? Kita baca dah hadis ni bulan lepas. Bak tuan-tuan ingat tak ingat cerita lain. Tapi saya baca dah bulan 12 itu. Allah Ta'ala akan tanya umur berapa? Mati berapa umur? 73 ya Allah. Ya 73. 73 ya Allah. Baik aku nak tanya hang. 73 tahun aku bagi pinjaman umur ni kepada hang. Hang hidup atas dunia. Aku nak tanya hang. Hang kenal dah aku siapa? Allah Ta'ala nak tanya, hang kenal dah aku siapa? Aku bagi dekat hang umur hang. Hang hidup umur hang ni 70 tahun. Aku nak tanya hang, hang kenal dah aku siapa? Saya nak tanya tuan-tuan sebelum mati. Saya nak tanya tuan-tuan. Kalau satu orang dia mai tanya kita, "Assalamualaikum Haji." "Waalaikumsalam." "Saya tengok Haji ni 5 waktu duduk kat masjid, masya-Allah hebat Haji ni." "Ya." "Ada apa?" "Saya nak tanya Haji, Haji Allah Ta'ala ni ada nama berapa?" Tuan-tuan akan jawab, 99. Tu maknanya, tuan-tuan tak kenal Allah. Tuan-tuan jawab 99, tuan-tuan tak kenal Allah. Eh ustaz, Asma'ul Husna tu, belajar betul-betul. Asma'ul Husna tu 99 tu, adakah ia keseluruhan nama Allah ataupun nama Allah yang wajib kita ketahui? Ni yang saya faham. 99 Asma'ul Husna, nama Allah yang wajib kita ketahui. Tetapi keseluruhan nama Allah bukan 99. Lepas tu ada berapa ustaz? Ada 2,000. Ha? Mujuk malam ni man. Ada nama Allah yang hanya pada pengetahuan Allah, yang lain tak tahu. Ada yang duduk dalam pengetahuan para malaikat, yang lain tak tahu. Ada yang duduk dalam pengetahuan para rasul, yang lain tak tahu. Ada yang disebut dalam Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran. Gabung ke semua, nama Allah ada 2,000 nama. Tuan-tuan jawab, bila orang tanya nama Allah ada berapa? 99. Tak kena ya tu. Kalau dia tanya nama Allah ada berapa? 2,000. Yang wajib kita ketahui, 99. Okey. Lepas tu orang tanya pula, Haji, 99 Asma'ul Husna tu Haji, Haji boleh hurai tak satu-satu dekat saya? Agak-agak tuan-tuan boleh hurai? Ha? Boleh hurai tak? Tak boleh ustaz. Tu 70 tahun umur tu buat apa tu? Ha tuan-tuan, jangan duk sembang 5 waktu mai sembahyang di masjid tu bagus dah. Belum. Lepas tu sifat yang wajib bagi Allah, sifat yang mustahil bagi Allah, sifat yang harus bagi Allah, kena pecah pula. Tu baru Allah. Yang kedua, kita ni nak balik di akhirat kelak. Tuan-tuan, kita nak mengaku kita ni umat siapa? Umat Nabi Muhammad lah ustaz. Umat Nabi Muhammad, Nabi yang kenal dah siapa? Nabi Muhammad yang nak pergi mengaku kata umat dia tu, hang kenal dah Nabi Muhammad tu siapa dia? Nama dia apa dia? Nama pak dia apa dia? Nama tuan dia apa dia?
pandai tak? Sifat yang wajib bagi Rasul ni apa dia? Sifat mustahil, sifat harus. Faham tak tuan-tuan? Oi, kacau. Ni tuan-tuan, hidup 70 tahun, bab tauhid belum settle. Sebab tu saya nak pesan, sebelum mati, tolong bagi kenal Allah betul-betul. Sebelum mati, tolong bagi kenal Rasul ni betul-betul. Itu yang pertama. Yang kedua, yang kata ilmu fardu ain tu apa dia? Fiqah, syariat, kita nak beramal. Kita kenal Allah, kita nak kena sembah Allah. Nak sembah tu lagu mana? Mengaji pula ilmu nama dua, nama dia fiqah. Dan yang ketiga, ilmu tasawuf, hakikat. Kita buat amalan ni kita nak jaga elok-elok. Kita kenal Allah. Lepas tu kita buat amalan. Dalam buat amalan kita nak jaga amalan. Kena mengaji pula ilmu tasawuf. Sebab tu maklum-maklum hak dalam terat, saya nak abang ni. Kalau maklum-maklum nak keluar pi mengaji ilmu fardu ain, maklum tak izinkan. Dalam keadaan dia pun tak reti apa. Maklum keluar daripada rumah, tak berdosa. Ni anak nak pergi mana pula ni? Kuliah lah bang, petang ni dah kuliah. Ngaji apa? Nak mengaji bab tauhid sifat 20. Tak payah, tak payah. Abang, kalau abang tak bagi saya pergi mengaji, abang ajak ni tak apa, ni abang bodoh teruk pada saya. Salam dengan dia, cium tangan, maklum keluar, tak dosa. Tapi kalau keluar nak pergi buat apa ni, anak pergi mana ni? Allah abang, hari ni Syekh Liza mai. Dia nak ajak apa? Kek lapis Sarawak. Tak payah duk pergi. Maklum keluar, dosa. Maklum tak hidup kata, Allah abang bagilah, nak buat abang kan nak berkedara. Maklum keluar, dosa. Tapi bab fardu'in, tak dosa. Ha. Dikira berdosa jika ada orang Islam tidak mempelajari tiga ilmu ni, sambung bulan depan yang tu. Dia kata, ustaz, jadilah hujan pun berhenti, bukan ustaz tak berhenti. Dia kata begitu. Dia kita berhenti, sambung bulan depan. Tuan-tuan, ha? Jadilah saya nak balik Kedah, sejam lebih dah. Mudah-mudahan, apa yang kita mengaji pada malam ni, apa yang kita belajar pada malam ni, ada kebaikan untuk diri saya dan diri kita bersama. Salah silap mohon banyak-banyak kemaafan. Yang baik itu datang daripada Allah. Salah dan silap saya mohon maaf. Bulan depan saya akan buat main kitab. Kita akan mula pegang kitab. Malam ni dah baca dah kitab. Ha, cuma kitab yang diputus state. Ha, bulan depan kitab yang betul saya buat main. Ha, kita order berapa baru ni, bang? 20-30 tu yang kita order tu. 30. Ha, yang order dah 30. Tapi tengok 30 ni tak cukup tuan-tuan, penuh ni. Tuan-tuan pekat-pekat belilah RM10 je satu. Nah, RM10 je satu. Harga kitab tu, mau mati pun bagus juga lah RM10 beli kitab. Korang-korang bila orang pergi ziarah mayat tuan-tuan di rumah, tengok ada agak kitab teh meja. Ni tengok kotak rokok curut. Kotak rokok curut, mampus tuan-tuan. Nah, belilah kita sama-sama pekat baca. Bukan saya nak kata saya ni alim, tak. Saya ni pun bodoh piang kat tuan-tuan ni. Bodoh piang, mah gagah boleh cakap ya. Nak kira ilmu silat, tuan-tuan banyak daripada saya. Saya ni bodoh piang ya. Tapi gagah kita ni nak mengaji tuan-tuan ya. Ni kita main ni nak cari jalan yang terbaik untuk balik bertemu dengan Allah. Yang tu ya. Jalan yang terbaik nak balik berjumpa dengan Allah. Saya pun duk tengah cari jalan. Tuan-tuan pun duk cari jalan. Jalan apa dia ustaz? Jalan yang terbaik nak balik bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah, mudah-mudahan Allah taala berkati kita semua, Allah taala merahmati kita semua insyaallah. Jadi saya dah jamak, saya nak minta diri dululah. Jamak bukan jimak, jamak. Jamak di masjid, jimak di rumah. Silap sebut pula lagi, kan? Jadi saya dah jamak, saya nak minta diri dulu, saya nak balik ke Kedah. Satgi tuan-tuan sembahyang, habis sembahyang tuan-tuan tengoklah. Dekat pintu-pintu keluar tu tuan-tuan, ada tabung-tabung daripada Yayasan Ar-Riyadah. Tu anak-anak yatim, fakir miskin, pelajar-pelajar tahfiz di bawah Yayasan Ar-Riyadah. Tuan-tuan rasa nak bantu, tuan-tuan bantulah. Ada duit sikit-sikit, letaklah dalam tabung tu tuan-tuan. Niatlah tuan-tuan malam Jumaat ni kita nak niat. Ya Allah, aku bubuh ni, aku nak minta kau lepahlah aku daripada kesulitan dunia akhirat. Boleh insyaAllah. Yang kedua, produk saya di luar sana macam saya kata bulan lepas. Top Koko saya dah bawa di luar sana tuan-tuan. Minuman coklat yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali serta serbuk dia diterapi oleh ulama. Untuk anak-anak tuan-tuan yang baru mula mengaji hari ini, ada di kalangan anak-anak tuan-tuan yang degil, suka melawan cakap, kita cakap dia balas, duk cikgu pula duk merungut, duk lena dalam kelas. Ni tuan-tuan nak pi hantar ni sekolah pun payah, amalkan kepada mereka. Sebab kita minta ulama terapi dengan ayat-ayat syifa. Nah, anak-anak tuan-tuan yang mana ada masalah nak cakap lambat, amalkan.
Seawal usia 2 tahun mula beramal. Sekilo 19, setengah kilo 10 ringgit, satu beg 20 secer harga 20 ringgit insya-Allah. Dan yang terakhir, di luar sana juga saya buka lagi peluang kepada tuan-tuan. Sebab bulan lepas saya ada buka peluang ni, ada yang depa tak dan nak isi borang tu depa tanya ada lagi bulan ni ada. Apa dia ustaz? Iaitu peluang menaja pelajar-pelajar tahfiz di Ma'had Tahfiz Yayasan Ar-Riyadah ni sebagai anak-anak angkat. Macam saya kata bulan lepas tuan-tuan, kita ni tak ada anak, tak ada keturunan yang hafal Quran. Macam mana tuan-tuan nak minta Al-Quran ni bantu kita di akhirat kelak? Kita pun bukan hafal-hafal sikit-sikit, tuan-tuan dengan saya lebih kurang ya. Hafal kuliah, baca kuliah lakum pun kadang-kadang tak main. Baca watin, baca wal asri pi perhabis watin. Jadi kita jom, saya nak ajak tuan-tuan kempen, kita ambil anak-anak angkat ni, kita tajar yuran mereka. Terpulang kat tuan-tuan, tuan-tuan nak tajar RM10, RM20, RM30 setiap bulan, terpulang. Buat pemotongan duit dalam akaun bank. Dan bagi tuan-tuan yang bekerja kerajaan ke apa, bila tuan-tuan nak niat zakat apa boleh, tuan-tuan nak niat sedekah boleh, dan pihak kami boleh mengeluarkan resip pelepasan cukai setiap ujung tahun. Contoh, tuan-tuan bagi RM30 setiap bulan. Darab dengan setahun berapa? Bulan 12 kita akan bagi resip pelepasan cukai. Kalau tuan-tuan nak, tuan-tuan boleh buat. Ustaz, kalau nak buat macam mana? Tuan-tuan pergi dekat luar sana ada borang, ada dua keping borang. Isi borang. Nama, nombor telefon, nombor IC, akaun bank mana, berapa ringgit, sign. Cuma nak ingat, tujuh jenis bank ya tak boleh. Afin Bank, Agro Bank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tabung Haji dan apa nama Ambank. Afin Bank, Agro Bank, Ambank, BSN, Bank Muamalat, Alliance Bank, Tabung Haji. Tujuh ni tak boleh. Lain pada tu boleh, sign. Borang yang nombor dua, sign saja. Tak ada isi apa yang tu nak kena isi dengan komputer. Borang tu tak boleh ambil uang balik. Sebab kalau tuan-tuan ambil uang balik, tuan-tuan pergi hantar dekat bank-bank cawangan, mereka tak boleh nak terima. Sebab dekat borang tu dia ada barcode pihak kewangan yayasan kami sahaja yang boleh dibuat. Bank-bank cawangan tak boleh buat. Kita akan direct dengan bank negara pergi ke MAPS. Siapa nak buat boleh buat di luar sana. Dan juga ada wakaf pembangunan masjid Yayasan Ar-Riyadah di Yala yang kami duduk tengah buat masjid. Kalau tuan-tuan rasa nak tumpang untuk mak bapak, tumpanglah. Nabi kata siapa yang bangunkan rumah Allah di dunia, Allah bangunkan mahligai untuk dia di syurga. Siapa nak tolong boleh tolonglah di luar sana insya-Allah. Wallahu alam, saya mohon maaf banyak-banyak. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah Al-A'raf.